Tauge goreng udang. Berikut adalah kaedah membuat tauge goreng udang. Bahan-bahannya ialah 150 gram tauge, 1 pokok daun kucai atau daun bawang, 3 ulas bawang merah lima yang halus, setengah sudut teh serbuk lada sulah, 1 batang cili merah dihiris bulat, 4 hingga 6 ekor udang basah bersaiz sederhana, 2 ulas bawang putih lima yang halus, 1 keping tauhu goreng, 3 sudu besar minyak masak, 1 sudu besar Maggi cukup rasa, 1 sedikit air. Pertama sekali, ambil 1 keping tauhu goreng, kemudian potong kepada saiz dadu. Setelah itu, panaskan minyak, kemudian tumis bawang merah dan bawang putih hingga layu. Masukkan udang yang telah dibersihkan dan kacau rata. Tambahkan sedikit air dan masukkan tauge, daun kucai dan cili merah yang dihiris. Setelah itu, masukkan tauhu goreng yang dipotong dadu dan setengah sudu teh lada sulah. Akhir sekali, tambah 1 sudu besar Maggi cukup rasa dan gaul hingga sebati. Tauge goreng udang sedia untuk dihidang.